Dah ingatkan bertahun-tahun, Mbak curahkan air di daun. Zaman dah berubah pun, perangai kau tak ada improvement pun. Tak ada improvement. Baru-baru skamer telefon, ku tengah sibuk main saxophone. Nak transfer sebilion, dia minta nombor akaun. Bila di sosial media kau maki hamun, pahitnya komen cam orang tak bertamadun. Tiada adab kata-katamu beracun, bila di sama naik mata basah lencun. Zaman dah berubah pun, lagak masih macam Fir'aun. Senang, siapa tahu cakap orang kau sama walu. Bila dicekup kau menanggung malu. Panggil abangmu, panggil aku bro, minta bantu. Tolong celik, jangan gelap. Pilih kawan betul-betul yang boleh diharap. Ya, salah pilih melulu kau masuk lokan. Sekarang bertaki jangan netip tertiarap. Sudah-sudah jangan berbalasan. Siap sedia terus ke garisan. Nak tahu baru, nak tahun baru jangan kau ketinggalan. Tahun depan 2020 kah? Serius lah 2020, alamak. Lain macam ni. Zaman dah berubah pun, lagak masih macam Fir'aun. Samseng di jalanan ya ampun, kau ingat orang tumit udun. Zaman dah berubah pun, tapi PL kau macam Jebon. Belum keras pun ubun-ubun, yang tua kau lanya macam Timun. Itu tuju, Su'en. Aku bukan tuju. Aku tujuan hidupmu. Cia.